炮。哇，pedang. Tambah dia pedang. Kalau datang dekat Penang, you mesti cuba nasi lemak Pak Ali. Memang kepau. Check it out, guys. Check out the sambal, guys. Pedas berdesu. Dia tak lukis sambal, you all. Ha. Lepas tu, dia bungkus panas-panas dengan daun pisang. Ha. And you macam-macam variety. Nak sotong, nak telur, nak ikan bilis. Ha. Check out the queue, guys. Hey, kena datang pagi. Ha. Satu bungkus, RM2.50. Ha. Depends on what topping you nak. Macam kita ni, tengok ni. Ada ikan, ada sotong, ada telur, ada ikan bilis. Ha, boy. Wow. Pedang. Sambal dia pedang. Kepal.